Pertubuhan bukan kerajaan NGO dan orang persorangan diseru menyerah dan menyimpan dokumen-dokumen lama yang dimiliki mereka kepada arkib negara. Ini bagi memastikan bahan-bahan tersebut tidak hilang seperti masa-masa lalu selain dapat dijadikan bahan rujukan para penyelidik. Wartawan Syamira Sufri melaporkan. Jelas Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya, Datuk Muhammadin Ketapi, bahan-bahan arkib merupakan khazanah warisan negara yang perlu disimpan, dipulihara dan dipelihara. Kita tentukan kriteria on this matter, but setiap dokumen yang lama ni, yang disimpan ni, yang bersejarah, memang perlu. Memang penting. So I think the criteria is there yang bersejarah. Sebagai bahan rujukan. Beliau merasmikan sambutan Hari Arkib Antarabangsa 2019 yang bertemakan Designing the Archives, Sustaining a Nation's Civilization di Ibu Negara. Ketua Pengarah Arkib Negara, Dato' Azmi Abdul Aziz berkata, pihaknya bertanggungjawab mengenal pasti dan menyemak terlebih dahulu bahan-bahan yang dimaklumkan bagi mengenal pasti nilai sejarah yang terdapat pada bahan berkenaan. Maka kita akan menyimpan dan memelihara di sini. Jadi tujuannya bahan ini untuk digunakan oleh penyelidik apabila mereka hendak membuat penyelidikan. Bersempena dengan sambutan Hari Arkib Antarabangsa, beberapa tokoh seperti Datuk Seri Dr. Ahmad Khan Nawab Khan dan Allahyarham Datuk Wira Dr. Maznah Hamid yang diwakili suaminya menyerahkan bahan surat persendirian kepada Arkib Negara. Antara bahan bersejarah yang diserahkan termasuklah terbitan buku, gambar-gambar digital, nota muzik, majalah, keratan akhbar serta kertas kerja. Tahun 2019, usia Arkib Negara Malaysia telah pun melewati 62 tahun sejak ia mula ditubuhkan secara rasminya pada 1 Disember 1957. Penubuhan Arkib Negara Malaysia adalah manifestasi untuk memelihara dan melestarikan kepentingan bidang pengurusan rekod awam, pentadbiran arkib serta bertindak sebagai penyimpan khazanah warisan negara. Awal penubuhannya dikenali sebagai Public Record Office yang beroperasi di bangunan persekutuan di Petaling Jaya, Selangor. Syamira Sufri, RTM.